Wah, ni mak dara. Menu tahun ni nasi ayam. Nasi ayam eh? Ha, nasi ayam. Dari mana? Oh, jauh datang eh. Ah, ni mak dara. Mantap, mantap. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين آمين وعلى آله وصحبه أجمعين وعوام بعد أعوام آمين ونصيب وتقوى يا رب العالمين قال سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين Dulu kampung mula khasnya orang dunia dulu. Hari ini kita merupakan paraban terbanyak. Sekiranya ada berlaku kesalahan pada tuan-tuan semua, saya mohon ampun dan maaf dan saya mengucapkan selamat hari raya. Maaf zahir dan batin. Lebih dahulu saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana malam ini Okey nasi ayam eh. Nasi ayam. Menu tahun ni nasi ayam. Nasi ayam eh? Nasi ayam sambal. Padu. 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 Tambah dua. Bakso ada eh? Mi goreng ada.
Ini soto. Baso. Oh, wow, where are them? Bantu-bantu. Oh. Senyum tak? Senyum tak? Yes. Goreng. Makanan yang paling menyelerakan hari ini Okey lah dia. Kopi order. Yang mana wah? Oh. Ini dah apa ni? Ya ni punya. Takut tak dapat dia, takut tak dapat di sini awal-awal. Singkat, singkat. Adik minum apa? Kopi o. Oh, adik minum kopi o Sasi. Kopi o Sasi. Amin. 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 Ya Allah, amin. Kebangsaan Raya Lorong 5, Kampung Mulia, Sungai Tiram, Tiram yo. Syawal 1445 Hijrah 2024. Ni lorong 5 ni memang tiap-tiap tahun dia memang mengadakan beramai-ramai. Salam Aidil Fitri. Oh tu dia. Jom. Balik. Haji Dola. Ya. Apa tu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur kita ada rezeki kat sini. Ah, okey, alhamdulillah. Tak boleh buka ni. Tak boleh buka Okey, boleh. Dah boleh. Oh my god. Oh, ya Allah, ya Rabbi. Aku kalau latah ni lah dia. Baru balik daripada luar negeri, Haji. Oh, jangan, jangan. Ah, sekarang dah okey. Ah, imam, imam. Okey, mam. Jom, man, jom. Wah, ni. Nyari-nyari kena balik ni orang. Mantap. Mantap, eh. Live talikas ni. Nah, suara tu. Tu dia. Suara mahal eh. Suara kena beli. Bakso, bakso. Ah, ambil, ambil. Abang-abang kau jelaskan lah, tapi dan share ni dia. Mahaban Lorong 5 Kampung Moya, Sungai Tiram. Tafis. Adik-adik Tafis. Dia tu. Tadi imam. Tadi. Hu. Sampai tu jadi tu. Apa ni? Kenyang. Hahaha.
Ha, you are the best lah. Ah, ha, okay, okay. You memang the best lah. Oh, wow, ada kerja sikit ni. You memang the best. Oh. Sedap ni, sedap ni. Yeah. Jomuan ringkas tapi ramai eh. Yeah. Mantap eh. Kiram dia eh. Meriah eh. Kiram saya pula belum makan lagi ni. Ye. Buat makan ye. Kita tak boleh sayang si ayam sedap. Si ayam sedap eh. Kita tak boleh yang bos. Ah, macam ni eh. Mantap. Nasi dah habis. Nasi dah habis. Nasi habis. Wah, rezeki tu. Ha ni. Perewang, perewang eh. Ah, kali memang meriah ni. Yang ke ada 4,000 ni. Lebih ni. Lebih kan? Lebih. Ni selalu dekat 10,000 ni. Kalau sini. Ni lah ketua kampung. Ini ketua kampung. Ya, saya ketua kampung. Terima kasih datang. Mantan-mantan ni pemain bola ni Tanjung Pinang eh. Bukan. Bukan. Bukan, bukan. Tambah dek, tambah. Dek, tambah lagi. Mau nyebut. Oh, tempat santai ni. Lampu tak cukup. Tak terang ni. Makan tak? Makan tak? Nyebut tak? Tambah. Dek lagi. Tambah lagi. Dia pukul 12 dek. Ke mana makanannya sedap? Ha. Okey. Pukul 12 ni baru tutup dah. Pelan-pelan kayu. So YouTube eh. Daripada sekolah mana dek? Arayan. Arayan. Ya. Oh, ini semua Arayan ni. Sawat sama menyambut selera Raya Lorong Rima, Kampung Mulia. Mana dah? Terang. Oh, ramai peminat eh. Habis eh. Nasi ayam padu. Memang padu ah. Eh? Tak apa tak apa. Tadi dah nyaman sikit. Tengok bersih eh. Okey okey. Sodap sodap. Sabak-sabak menjamu selera. Amin. Amin. Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kampung Mulia ni mantap. Betul rewang eh. Lorong Rima, Kampung Mulia. Selamat Hari Raya, maaf Zahir Badir Aidilfitri. Sambutan Raya Lorong Rima. Amuan Lorong Rima Aidilfitri. Maaf zahir batin, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.